Ulangan bab 11. Maka hendaklah kamu mengasihi Tuhan Allahmu dan memegang dengan teguh segala kewajipanmu kepadanya, juga segala ketetapan, kanun serta perintahnya. Fahamkanlah betapa aku sekarang bukannya berbicara kepada anak-anakmu yang tidak mengenal dan tidak mengalami didikan Tuhan Allahmu. Kamulah yang mengetahui kebesarannya, tangannya yang perkasa, lengannya yang terhulur, tanda-tanda ajaibnya, dan segala perbuatan yang dilakukannya di Mesir terhadap Firaun, Raja Mesir, serta seluruh negerinya. Kamu tahu apa yang dilakukannya terhadap pasukan Mesir dan terhadap kuda-kuda serta segala rata mereka. Bagaimana dia membuat air laut merah meluap, melanda mereka saat mereka mengejar kamu. Dan bagaimana Tuhan melenyapkan mereka sampai hari ini. Kamu pun tahu apa yang dilakukannya terhadap kamu di gurun hingga kamu sampai di tempat ini. Juga apa yang dilakukannya terhadap Datan dan Abiram, anak-anak Eliab keturunan Ruben. Ketika bumi mengangakkan mulutnya dan menelan mereka berserta keluarga mereka, kemah-kemah mereka, dan semua yang hidup yang mengikuti mereka di tengah-tengah semua orang Israel. Dengan matamu sendiri, kamu telah melihat segala perbuatan besar yang telah dilakukan Tuhan. Maka hendaklah kamu berpegang teguh pada segala perintah yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, supaya kamu kuat untuk memasuki serta menduduki negeri yang akan kamu miliki setelah kamu menyeberang. Dan supaya lanjut umurmu di tanah yang telah disumpahkan Tuhan kepada nenek moyangmu, untuk memberikannya kepada mereka serta keturunan mereka, yaitu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madu. Sesungguhnya negeri yang akan kamu masuki dan akan kamu duduki itu tidak seperti tanah Mesir, tempat yang telah kamu tinggalkan. Di Mesir, setelah kamu menyemai benih dan perlu mengairinya dengan susah payah, seperti kebun sayur. Akan tetapi negeri yang akan kamu masuki untuk kamu duduki itu sebuah negeri yang bergunung-gunung dan berlembah-lembah, yang menyerap air hujan dari langit. Tuhan Allahmu memelihara negeri itu. Mata Tuhan Allahmu selalu memerhatikannya sejak awal tahun sampai akhir tahun. Jadi, jika kamu sungguh-sungguh mendengar perintah-perintah yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, yaitu mengasihi Tuhan Allahmu, serta beribadat kepadanya dengan sepenuh hati dan sepenuh jiwamu, maka Dia juga akan menurunkan hujan bagi negerimu pada musimnya, baik hujan awal musim maupun hujan akhir musim, sehingga kamu dapat mengumpulkan hasil gandummu, anggurmu, dan minyakmu. Dia akan menyediakan tumbuh-tumbuhan di padangmu bagi ternakanmu, dan kamu pun akan makan sampai kenyang. Berhati-hati, jangan sampai kamu tertipu oleh pujuk rayu, sehingga kamu menyimpang, lalu beribadat kepada tuhan-tuhan lain, dan sujud menyembah tuhan-tuhan itu. Jika demikian halnya, maka akan menyala-nyalalah murka Tuhan terhadap kamu. Dia akan menutup langit sehingga tidak ada hujan, dan tanah tidak akan memberikan hasil. Kamu pun akan lenyap dengan segera dari negeri yang baik yang dikurniakan Tuhan kepadamu. Letaklah perkataan-perkataanku ini dalam hati dan jiwamu. Ikatkanlah sebagai suatu tanda peringatan pada tangan dan dahimu. Ajarkanlah perkara ini kepada anak-anakmu dan bicarakanlah ketika engkau duduk di rumahmu, ketika engkau dalam perjalanan, ketika engkau berbaring, dan ketika engkau bangun. Kemudian, tuliskanlah pada tiang-tiang pintu rumahmu dan pada pintu-pintu gerbangmu. Dengan demikian, akan panjanglah umurmu dan umur anak-anakmu di negeri yang telah disumpahkan Tuhan untuk memberikannya kepada nenek moyangmu selama langit ada di atas bumi. Jika kamu benar-benar berpegang teguh pada segala perintah yang kusampaikan kepadamu dan teliti melakukannya, yaitu mengasihi Tuhan Allahmu, hidup menurut segala jalannya, dan berpaut kepadanya.
maka Tuhan akan mengusir semua bangsa ini dari hadapanmu, dan kamu akan menduduki wilayah bangsa-bangsa yang lebih besar serta lebih kuat daripada kamu. Setiap tempat yang dipijak oleh telapak kakimu akan menjadi milikmu. Daerahmu akan terbentang dari gurun sampai Lebanon, dan dari sungai itu, yaitu sungai Efrat, sampai laut di sebelah barat. Tiada seorang pun akan dapat bertahan di hadapanmu. Tuhan Allahmu akan mendatangkan rasa gentar dan rasa takut terhadap kamu di seluruh negeri yang akan kamu pijak, seperti yang dijanjikannya kepadamu. Lihatlah, pada hari ini aku menghadapkan kepadamu berkat dan kutukan. Berkat kamu terima jika kamu mendengar perintah-perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu pada hari ini. Kutukan kamu terima jika kamu tidak mahu mendengar perintah-perintah Tuhan Allahmu dan menyimpang daripada jalan yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini dengan mengikuti tuhan-tuhan lain yang tidak kamu kenal. Jadi, setelah Tuhan Allahmu membawa kamu ke negeri yang akan kau masuki serta duduki, kamu mesti mengucapkan berkat di Gunung Gerizim dan kutukan di Gunung Ebal. Bukankah kedua-dua gunung itu terletak di seberang sungai Yordan, di belakang jalan menuju ke arah matahari terbenam, dalam wilayah Bani Kanaan di Araba, yang berseberangan dengan Gilgal, dekat pokok-pokok ok di Mor? Kamu sudah hendak menyeberangi sungai Yordan untuk masuk dan menduduki negeri yang dikurniakan Tuhan Allahmu kepadamu. Setelah kamu mendudukinya dan tinggal di situ, lakukanlah dengan setia segala kanun dan peraturan yang kusampaikan kepadamu pada hari ini. Ulangan bab 12. Inilah segala kanun dan peraturan yang harus kamu lakukan dengan setia di negeri yang dikurniakan Tuhan, Allah nenek moyangmu, kepadamu untuk kamu miliki selama kamu hidup di bumi. Musnahkanlah sama sekali semua tempat yang digunakan oleh bangsa-bangsa yang kamu halau itu untuk beribadat kepada Tuhan mereka, yaitu tempat-tempat di atas gunung-gunung tinggi, di atas bukit-bukit, dan di bawah setiap pokok yang rimbun. Robohkanlah mazbah-mazbah mereka, hancurkanlah tiang-tiang berhala mereka, dan bakarlah habis patung-patung Asyera mereka. Tebanglah patung-patung ukiran mereka, yaitu Tuhan mereka, dan lenyapkanlah nama-nama mereka dari tempat itu. Janganlah kamu beribadat seperti mereka itu apabila kamu menyembah Tuhan Allahmu. Sebaliknya, carilah tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu daripada kalangan semua sukumu sebagai tempat untuk menegakkan namanya, dan pergilah ke sana. Bawalah ke sana korban bakaranmu, korban sembelihanmu, persembahan 1/10 kamu, persembahan khususmu, korban nazarmu, korban sukarela kamu, dan anak-anak sulung daripada kawanan lembu dan kawanan dombamu. Hendaklah kamu dan keluargamu makan di hadapan Tuhan Allahmu itu, dan bersukaria atas segala usahamu, kerana Tuhan Allahmu telah memberkatimu. Jangan lakukan seperti yang kita lakukan sekarang di sini, dengan masing-masing melakukan apa sahaja yang betul menurut pandangannya. Memang sampai sekarang kamu belum masuk ke tujuan akhir, yaitu harta pusaka yang dikurniakan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Tetapi nanti kamu akan menyeberangi sungai Yordan dan tinggal di negeri yang diberikan Tuhan Allahmu menjadi harta pusakamu, setelah Dia mengurniakan kepadamu ketentraman daripada semua musuh di sekelilingmu, dan kamu tinggal dengan aman. Bawalah semua yang kuperintahkan kepadamu, yaitu korban bakaranmu, korban sembelihanmu, persembahan 1/10 kamu, persembahan khususmu, dan segala korban nazarmu yang terpilih, yang kamu nazarkan kepada Tuhan, ke tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu sebagai tempat untuk menegakkan namanya. Bersukarialah di hadapan Tuhan Allahmu,
bersama-sama anak-anakmu dan hamba-hambamu, baik lelaki maupun perempuan, serta Bani Lewi yang ada di kotamu. Kerana tidak seperti kamu, Bani Lewi tidak mendapat bahagian atau harta pusaka. Berhati-hatilah, jangan sampai kamu persembahkan segala korban bakaranmu di sembarangan tempat yang kau lihat. Persembahkanlah korban bakaranmu hanya di tempat yang akan dipilih Tuhan, di daerah satu daripada sukumu. Dan hendaklah di sana kamu melakukan segala sesuatu yang kuperintahkan kepadamu. Meskipun begitu, engkau boleh menyembelih haiwan dan memakan dagingnya sesuka hatimu di kota manapun kamu tinggal, selaras dengan berkat yang dikurniakan Tuhan Allahmu kepadamu. Baik orang yang bernajis maupun orang suci boleh memakannya seperti memakan daging kijang atau daging rusa. Hanya darahnya jangan kamu makan. Tumpahkanlah darah itu ke tanah seperti air. Persembahan 1/10 daripada gandummu, anggurmu, minyakmu, anak-anak sulung daripada kawanan lembu dan kawanan dombamu, segala korban nazar yang kamu nazarkan, korban sukarela kamu, atau persembahan khususmu, tidak boleh kamu makan di kota-kotamu. Baik engkau, anak lelakimu, anak perempuanmu, hambamu yang lelaki, hambamu yang perempuan, maupun Bani Lewi yang ada di kotamu, harus memakannya di hadapan Tuhan Allahmu, yaitu di tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu. Bersukarialah di hadapan Tuhan Allahmu atas segala usaha kamu. Ingat, jangan sampai kau abaikan Bani Lewi selama engkau tinggal di tanahmu. Apabila Tuhan Allahmu telah meluaskan daerahmu seperti yang dijanjikannya kepadamu, dan kamu berkata, Aku hendak makan daging. Kerana engkau ingin makan daging, maka engkau boleh makan daging sesuka hatimu. Jika tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu untuk menegakkan namanya itu terlalu jauh dari tempatmu, maka engkau boleh menyembelih haiwan dari kawanan lembu dan kawanan domba yang dikurniakan Tuhan kepadamu, seperti kuperintahkan kepadamu, dan memakannya di kota-kotamu sesuka hatimu. Makanlah seperti kamu memakan daging kijang atau daging rusa. Orang yang bernajis ataupun yang suci sama-sama boleh memakannya. Hanya ingatlah baik-baik, jangan kamu makan darahnya, kerana darah ialah nyawa. Kamu tidak boleh memakan nyawa bersama-sama daging. Jangan makannya, tetapi tumpahkanlah ke tanah seperti air. Jangan makannya supaya keadaanmu dan keadaan anak-anakmu kelak akan baik, kerana engkau melakukan apa yang benar di mata Tuhan. Akan tetapi, barang-barang suci yang ada padamu dan korban-korban nazarmu harus kau angkut serta kau bawa ke tempat yang akan dipilih Tuhan. Persembahkanlah korban bakaranmu, yaitu daging dan darahnya, di atas mazbah Tuhan Allahmu. Darah korban sembelihanmu itu harus dicurahkan pada mazbah Tuhan Allahmu, sedangkan dagingnya boleh kau makan. Taatilah semua kata yang kuperintahkan kepadamu ini. Dengan demikian, keadaanmu dan keadaan anak-anakmu kelak akan baik untuk selama-lamanya. Kerana engkau melakukan apa yang baik dan benar di mata Tuhan Allahmu. Apabila Tuhan Allahmu melenyapkan bangsa-bangsa daripadamu, dan daerah mereka kamu masuki serta duduki, dan apabila kamu telah mengusir mereka serta tinggal di negeri mereka, berhati-hatilah supaya jangan sampai engkau terjerat, sehingga engkau mengikuti perilaku mereka sesudah mereka dipunahkan daripada hadapanmu. Jangan sampai engkau bertanya-tanya tentang Tuhan mereka seperti ini. Bagaimana bangsa-bangsa ini menyembah Tuhan mereka, aku juga mahu berbuat sebegitu. Jangan berbuat seperti itu terhadap Tuhan Allahmu. Sesungguhnya,
kalangan itu telah melakukan segala hal keji yang dibenci Tuhan itu demi Tuhan mereka. Bahkan mereka membakar anak-anak mereka sendiri, baik lelaki maupun perempuan, sebagai korban bagi Tuhan mereka. Hendaklah kamu taat melakukan segala hal yang kuperintahkan kepadamu. Janganlah kamu tambah apa-apa kepadanya, dan jangan juga kurangkan satu apapun daripadanya. Ulangan bab 13. Seandainya muncul seorang nabi atau seorang pemimpi dalam kalangan kamu, dan dia menunjukkan kepadamu suatu tanda ajaib atau mukjizat, lalu tanda ajaib atau mukjizat yang dikatakannya kepadamu itu terjadi, dan dia berkata, "Mari kita mengikuti tuhan-tuhan lain, yaitu tuhan-tuhan yang tidak kau kenal, dan mari kita beribadat kepadanya." Jangan dengarkan kata-kata nabi atau pemimpi itu, kerana Tuhan Allahmu sedang menguji kamu untuk mengetahui adakah kamu sungguh-sungguh mengasihi Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu dan dengan sepenuh jiwamu. Ikutilah Tuhan Allahmu dan takutlah kepadanya. Taatilah betul-betul segala perintahnya dan patuhilah dia. Beribadatlah kepadanya dan berpautlah kepadanya. Hendaklah nabi atau pemimpi itu dihukum mati, kerana dia telah mencetuskan api pemberontakan terhadap Tuhan Allahmu, yang membawa kamu keluar dari tanah Mesir dan yang membebaskan engkau dari tempat perhambaan. Pemimpi itu bermaksud menyesatkan kamu daripada mengikuti jalan yang sepatutnya kamu tempuhi, sebagaimana yang diperintahkan Tuhan Allahmu kepadamu. Oleh itu, singkirkanlah yang jahat itu daripada kalangan kamu. Seandainya saudara lelakimu, yaitu anak lelaki ibumu, atau anak lelakimu, atau anak perempuanmu, atau istrimu sendiri yang dikasihi, atau sahabatmu yang paling karib, memujuk engkau secara diam-diam dengan berkata, "Mari kita beribadat kepada tuhan-tuhan lain," tuhan-tuhan yang tidak kamu kenal atau dikenali oleh nenek moyangmu, yaitu Tuhan daripada bangsa-bangsa yang ada di sekelilingmu, baik yang dekat maupun yang jauh, dari satu hujung bumi sampai ke hujung bumi yang lagi satu. Jangan ikuti dan jangan dengarkan pujukannya. Jangan berasa kasihan terhadapnya dan jangan lindungi dia, melainkan hendaklah engkau menjalankan hukum mati atasnya. Hendaklah tanganmu yang pertama sekali bergerak untuk menjalankan hukum mati atasnya, kemudian barulah tangan seluruh umat pula. Rejamlah dia dengan batu hingga mati, kerana dia berusaha menyesatkan engkau daripada Tuhan Allahmu, yang telah membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perhambaan. Maka semua orang Israel akan mendengar hal itu dan menjadi takut, sehingga mereka tidak lagi melakukan perkara jahat seperti itu dalam kalangan kamu. Jika kamu terdengar orang berkata di salah sebuah kota yang dikurniakan untuk kamu diami oleh Tuhan Allahmu, bahawa daripada kalangan kamu muncul beberapa orang tidak berguna yang menyesatkan penduduk kota mereka dengan berkata, "Mari kita beribadat kepada tuhan-tuhan lain," yaitu tuhan-tuhan yang tidak kamu kenal, maka hendaklah kamu teliti menanyakan, memeriksa dan meneliti hal itu baik-baik. Kalau ternyata hal itu benar dan sudah pasti bahawa hal keji itu dilakukan dalam kalangan kamu, maka hendaklah kamu menghentam penduduk kota itu dengan mata pedang. Tumpaslah kota itu serta segala isinya dan juga ternakannya dengan mata pedang. Kumpulkanlah segala jarahan ke tengah-tengah lapangan, lalu bakarlah habis kota dengan jarahan itu sekaligus untuk dipersembahkan kepada Tuhan Allahmu. Semua itu akan menjadi timbunan puing untuk selama-lamanya dan tidak akan dibangunkan semula.
jangan biarkan satu apapun daripada barang-barang yang dikhususkan untuk dimusnahkan itu melekat pada tanganmu. Dengan demikian, Tuhan akan berpaling daripada kemurkaannya yang menyala-nyala, menunjukkan belas kasihannya kepadamu, menyayangi engkau, dan membuat engkau menjadi ramai, seperti yang telah Dia sumpah untuk memberikan kepada nenek moyangmu. Kerana engkau mematuhi Tuhan Allahmu, berpegang teguh pada segala perintahnya yang aku sampaikan kepadamu pada hari ini, dan melakukan apa yang benar di mata Tuhan Allahmu.